Okey, jadi saya bernama Darwish. Okey, ataupun orang panggil saya Black. Nama okey, saya daripada Pahang, daripada Kuantan. Okey, bersama dengan abang Bob kita ni, sahabat-sahabat kita nanti dia orang pun katanya nak pergi Kuantan ni. Ha, insya-Allah. Okey. Selalu kita baski dekat Kuantan sana. Okey, untuk lagu yang kedua. Terimalah lagu yang bertajuk Kamarudin. Jadi semua tahu lagi ni. Yeah.
dengar sikit lagi, sikit lagi. Boleh ikut eh? Hiye! Hiye! Ada yang macam ni. Hiye. Okey, bila dia duduk macam ni, nak hiye. Hiye. Ha, dia gitu. Okey, sekali lagi. One more time. Say! Hiye! Biar buat macam ni. Apa? Okey. La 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 la. Thank you Mr. Black. Thank you. Tepukan balik kepada untuk Mr. Black. Daripada TC telah jumpa dah. Okay, kita nak rehat sekejap boleh tak? Just 5 minit. On 5 minit kita akan kembali di sini. Just wanna, kita nak tukar generator sekejap. Boleh? Boleh. Ah, for generator. Because of generator and electric. 5 minit.